MC, Brother Wadi then Brother LC, Lansi ya. Oh, brother. Selamat datang dan selamat petang. Saya ucapkan kepada Mr. Wee Hong, pengerusi MMSDA. Datuk Wee Hong sini. Balik, tepukan sikit. Kepada Datuk Wee Hong. Datuk Wee Hong, where are you? Daripada Encik Farouk Faizal, COO NASA Pemera Sdn Bhd. Datuk Farouk Faizal. Datuk Farouk Faizal, beri tepukan. Datuk Tatin, tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana sudi datang ke majlis berasmian Vespa Showroom Hapsing Pikers. Ya. Okey, rawang bos, tepuk tangan. Terima kasih ya. Di sini saya menyampaikan penghargaan kepada perintis Hapsing Pikers, iaitu mendiang bapa dan bapa saudara saya. Ya. Mereka telah menubuhkan syarikat motor Hapsing sejak tahun 1973 di Jalan Gombak. Tahniah diucapkan. Selepas itu, syarikat ini hanya dijaga oleh mendiang bapa saya Encik Chan Man Chow dan ibu saya Puan Yusuki. Ya, beri tepukan kepada Madam Yusuki. Atas sebab tapak kedai diambil oleh kerajaan, kami telah pindah ke Jalan Pahang Setapak pada tahun 2001 dan beroperasi sehingga hari ini. Ya, tahniah diucapkan kepada Hapsing Pikers. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan kerjasama daripada pihak NASA Pemera Sdn Bhd, kami semua dapat berkumpul di sini untuk menjayakan majlis berasmian ini. Ya, majlis berasmian Grand Opening of Vespa Showroom Hak Bikers Sdn Bhd. Kami sangat besar hati kerana menjadi dealer Vespa Scooter di Setapak sejak tahun 2012. Tahniah, exclusive dealers, Vespa dealers. Dan upgrade kepada exclusive dealer pada tahun 2017. Ya, tahniah. Selain itu, kami sentiasa diberi peluang untuk menyertai roadshow program dan aktiviti charity yang dianjurkan oleh pihak NASA. Kami amat menghargai atas sokongan yang diberi oleh pihak NASA. Harap kerjasama strategi ini akan berterusan demi menjayakan brand Vespa. Terima kasih pihak NASA. Para hadirin sekalian, terima kasih kepada sponsor kami, iaitu pihak NASA yang menyumbangkan cash voucher kepada semua Vespa rider dan Brother Damon yang menyumbangkan 2 biji helmet special edition kepada daripada Damon the airbrushing specially untuk seksi lucky draw nanti. Ya, siapa-siapa yang lucky draw dapat helmet daripada Damon, sentuhan daripada Damon sendiri ya. Akhir sekali, saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada semua member Vespa Fan Club yang selalu menyertai ride yang kami anjurkan. Kami amat memerlukan sokongan anda sepanjang masa dan tak lupakan juga terima kasih kepada pekerja-pekerja Hapsing Pikers yang sudi menolong kami menjayakan majlis ini. Sekian, terima kasih. Ya, terima kasih kepada Brian